3 ni. Apa ni? Tak ada biji set korang. Sorry ya, main support pun cakap main support pasal aku lah. Aku main support ni. Aku mati 3 kau mati 6. Benda mati 6. Bukan nama bini ni aku buat new release video. Python 17 ni. Tak mati play safe, mati 6 kali. Oh, oi. Diamond kat bawah. Sedap gila. Diamond one button flag. Apa ni? Apa ni? Oi, naik 115. Tak, first game. Diamond tu first game. Dah lah kena spawn pick biar betul tu diamond one. Faris, invite. Invite me and Billy. Don't need to invite the other person. Kata dia carry. Billy. Kata I'm Tom nak carry. Yeah, kata I'm Tom. Kata I'm Tom kata nak carry next game. Yeah, Rodi nak kena sound. Next game ke next round? Next round. Tak, aku kan, kau tahu tak yang dia dapat kill tu pun sebab aku tengah gunfight tau. So, meaning, tapi dia dapat sebab dia tak pandang. So meaning dia tu dapat kill sebab dia third party lah. Apa ah, ni? Korang tak double digit, boring lah. Sorry ya, aku minus on double digit tu tinggal satu je. I top tu je curi kill aku. Boleh lah post clip sebab lawan Diamond 1. Ya tu, Diamond. Eh, Jab ni oh, Diamond 1 tadi? Memang yeah, tu Diamond ke one. Jabs? Yang Diamond 1 tu Haruchan dengan satu lagi tu. Dan Cotonian dengan Shade tu orang